النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام بشكر الله لهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير في ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat berjumpa dalam keadaan sehat walafiat dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita langsung saja mula pembacaan kitab Riyadhus Shalihin yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimahullah taala. Kita masih lagi dalam bab yang menjelaskan tentang bab raja ila Allah, bab mengharapkan Allah Subhanahu wa taala. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Mu'adz رديفه على رحلي قال يا معاذ قال لبيك يا رسول الله وسعديك قال يا معاذ قال لبيك يا رسول الله وسعديك قال يا معاذ قال لبيك يا رسول الله وسعديك ثلاثا. Hadis ini para jemaah sekalian, sebelum saya teruskan, tidak banyak hadis yang ada seperti ini. Apa maksud saya tidak banyak hadis yang ada seperti ini? Selalu kita dengar kalau hadis itu sahabat memperjelaskan, ya, qala Rasulullah SAW, telah berkata Rasulullah SAW, ataupun yaqulu Rasulullah SAW, ya, berkata Rasulullah SAW. Ada yang memperjelaskan ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, aku menyaksikan. Ada yang memperjelaskan sami'tu, aku telah mendengar, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jarang sekali kita mendengar yang Rasulullah memanggil sahabat. Satu. Nombor dua, jarang sekali kita mendengar hadis yang Rasulullah memanggil sahabat itu 3 kali. Sudah menjadi lumrah bagi sahabat-sahabat Nabi SAW. Kalau Rasulullah panggil, mereka akan jawab bukan hanya dengan jawapan seperti kalau kita, orang tua kita panggil Muhammad, ya, gitu. Tapi sudah menjadi kebiasaannya para sahabat, kalau Rasulullah SAW memanggil, mereka akan jawab, saya ya Rasulullah, wahai Tuhan yang mulia. Dia menjawab panggilan Rasulullah itu dengan dia memuliakan Rasulullah, ya, dengan dia memuliakan Rasulullah. Jarang kita jumpa hadis seperti ini, ya, jarang kita jumpa hadis seperti ini. Dan hadis ini diceritakan daripada seorang sahabat Nabi yang agung, yaitu Sayyidina Anas. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ya, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, yang saya rasa telah pun saya kongsikan cerita dengan para jemaah sekalian siapa Sayyidina Anas bin Malik ini. Dan juga hadis ini kita boleh lihat bahawasanya daripada Sayyidina Mu'adz, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, Rasulullah SAW bersabda, wahai Mu'adz. Kita mengetahui salah satu daripada beberapa sahabat-sahabat Nabi SAW
seingat saya sahabat Nabi yang bernama Mu'adz ini bukan satu orang. Ada 3 atau 4 orang, ya. Ada 3 atau 4 orang seingat saya. Tapi yang masyhur kita dengar Mu'adz, kalau Mu'adz itu Mu'adz bin siapa? Mu'adz bin Jabal. Ini seorang sahabat Nabi SAW, ya, yang sangat-sangat agung, dan juga di antara sahabat-sahabat Nabi yang mendapatkan doa Nabi SAW yang zuriatnya itu banyak, ya. Ada ulama jelaskan zuriat banyak berarti anak-anaknya banyak. Ada jelaskan tak, keturunan dia banyak, keturunan dia tidak putus. Sama juga seperti keluarga Al-Khatib dan keluarga Ba'abad, ya. Ba'abad daripada Sayyidina Uthman, Al-Khatib daripada Sayyidina Ahmad bin Bashir, ya. Yang mana mereka adalah kelompok Al-Ansar, ya. Salah satu kelompok Al-Ansar adalah Sayyidina Abu Hurairah sendiri daripada kelompok Al-Ansar, Sayyidina Abu Bakar Siddiq sendiri, ya, dan di antara mereka daripada kelompok Ahli Sufah dan sebagainya, ya, dan sebagainya. Dan seingat saya diperjelaskan bahawasanya Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini keturunannya sampai sekarang masih ada, ya, sampai sekarang masih ada keturunan Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Dan banyak kisah-kisah tentang Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Yang masyhur kisahnya Sayyidina Mu'adz bin Jabal itu, beliau itu setelah Nabi SAW pulang ke kota Madinah, ya, sebelum Nabi wafat, Nabi perintahkan Sayyidina Mu'adz untuk keluar dari kota Madinah, ya, untuk keluar dari kota Madinah. Dan bila Sayyidina Mu'adz naik unta dia pun tak nak bergerak, setapak pun tidak bergerak, ya, sampai Sayyidina Mu'adz pukul punggung unta itu dengan tangan kanannya, ya, supaya unta itu berjalan, ya, sampai unta itu angguk-anggukkan kepalanya tu. Maksud angguk-angguk itu apa? Tak nak bergerak, ya. Akhirnya Rasulullah mendatangi unta tersebut, ya. Lihat apa? Bukan Sayyidina Mu'adz sedang nangis, unta itu menitiskan air mata, ya. Para alim ulama hadis memperjelaskan apa? Itu adalah hari perpisahannya Sayyidina Mu'adz dan untanya Sayyidina Mu'adz. Perpisahan dengan Nabi SAW. Sebab apa? Datang jumpa Nabi lagi, para jemaah, ya. Sampai Nabi SAW bersabda, ya. Kalau dalam bahasa Melayu, kalau dalam bahasa Melayu boleh saya artikan, Nabi bersabda apa? Wahai Mu'adz, pergilah kau, aku tunggu kau di depan pintu syurga. Ya, hebat, ya, sahabatnya, Masya Allah, ya. Kita tak dapat cari tahu zaman sekarang seperti Sayyidina Mu'adz, tak jumpa pun maksudnya, ya. Tak jumpa pada maksudnya. Satu, mana ada orang yang unta ni? Ada orang yang unta? Tak ada. Semua naik Grab pula. Unta tak pada maksudnya, ya. La ilaha illallah, ya. Nabi jelaskan apa? Aku tunggu kau di depan pintu syurga. Jadi kalau Nabi tunggu di depan pintu syurga, berarti apa? Masuk syurga? Masuklah. Dah tunggu, takkan dah tunggu. Okey, Mu'adz di syurga, baik, aku masuk dulu. Mana? Kita tak ada. Masuk semua. Apa nama dia? Aku tengok. Ni dia. Subhanallah, la ilaha illallah, ya. La ilaha illallah. Sayyidina Mu'adz bin Jabal, insya-Allah, ya. Cerita tentang sahabat dah macam ini dah. Macam mana cerita tentang Rasulullah? Oh, Masya Allah, la ilaha illallah. Lagi unggul kepada maksudnya. Subhanallah, ya. Maka dijawab oleh Sayyidina Mu'adz 3 kali Rasulullah panggil, dijawab begitu juga. Labbaika ya Rasulullah wa sa'daik. Itu dia, dijawab sebanyak 3 kali. Qala, maka Rasulullah SAW pun memperjelaskan, ma min 'abdin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasul wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa harramahu Allah 'ala an-nar. Qala ya Rasulullah, afala ukhbiru bihan nas fayastabshiru. Qala idzan yattakilu fa akhbara biha Mu'adz inda mautihi ta'assuman. Masyaallah, muttafaqun alaih. Qauluhu ta'assuman ay khawfan min al-ithm fi katmi hadha al-'ilm.
Yang dijelaskan maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min 'abdin", tidak ada seorang hamba pun, ya, tidak ada seorang hamba pun yashhadu an la ilaha illallah, menyaksikan bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah, wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh, dan sesungguhnya Muhammad itu utusan Allah Subhanahu wa taala, hamba-Nya Allah dan utusan Allah Subhanahu wa taala. Sidqan min qalbihi illa haramahu Allah 'ala nar, dengan penuh keyakinan dalam hatinya, melainkan Allah lah yang mengharamkan orang itu masuk ke dalam api neraka. Hadis ini para jemaah sekalian telah pun saya kongsi bersama dengan para jemaah sekalian berkenaan tentang hadis yang sebelumnya, ya, hadis yang pertama, ya, yang diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi, yaitu Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu, yang beliau ini wafat di bumi Palestin, ya. Boleh juga kita tambah sedikit di sini bahawasanya apabila seseorang itu mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, tidak cukup dengan di bibir sahaja. Perlu untuk orang itu mengucapkannya zahiran wa batinan, ya, secara zahir dan secara batin. Maksud secara zahir dan secara batin ialah zahir dia ucapkan dengan lidah, batin berarti dia mentaati apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah dan juga yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan melaksanakannya dan berpegang teguh dengan ajarannya yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu makna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita selalu dalam solat, dalam sembahyang selalu kita sebut benda ni, ya. Asar kita sebut apa, zuhur kita sebut 2 kali, asar sebut 2 kali, maghrib sebut 2 kali, isyak sebut 2 kali, subuh kita sebut sekali. Betul-betul Pak Jemaah sekalian. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dalam tahiyat awal sekali, dalam tahiyat akhir sekali. Satu hari satu malam kita sebut 9 kali. Untuk apa tu para jemaah sekalian? Untuk apa? Untuk satu, mentasdik, untuk mengisbatkan di dalam diri kita bahawa kita perlu sedar dan kita perlu faham dan kita perlu apa? Kita perlu betul-betul memerhatikan perkara ini. Kita bukannya orang kafir. Kita mengucap berarti setiap kali kita melafazkan syahadatain, 2 kalimat syahadat ini, berarti apa? Memperbaharui keimanan kita kepada Allah dan mengingatkan kita bahawasanya inilah dia hamba, inilah dia Allah Subhanahu wa taala yang kita patuh, yang kita sujud, dan inilah dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pengikut kita yang perlu untuk kita ikut ajarannya dan jangan goyang daripada ajarannya. Apa jadi sekalipun jangan goyang daripada ajarannya. Ya, jangan kita apa? Jangan kita ditakutkan, digerunkan. Kita ada Allah, kita ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikut lihat contoh bagaimana para alim ulama yang terdahulu. Ya, maksud saya yang dahulu kala. Apa jadi pun dengan urusan dunia ini sekalipun, apa jadi pun, kita ada Allah, kita ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok para alim ulama, mereka tidak pernah gerun. Mereka tidak pernah gerun dengan urusan dunia ini. Ada apa sama urusan dunia ini? Kata begitulah dia. Ya, begitulah dia. Mereka berani bangunnya mereka itu bagaimana? Ya, bangunnya mereka dengan ajaran Nabi SAW. Maksud bangunnya apa? Kalau ada orang cuba menyelewengkan fahaman agama ini, maka mereka akan tegurkan dan mereka akan datangkan, ya, dalil-dalil, keterangan-keterangan yang tepat, yang betul, agar supaya kemurnian dan keagungan dan ketulinan agama Islam ini tetap begitu juga. Tak boleh nak dikelitung-kelitungkan, tukar-tukarkan, tak boleh para jemaah sekalian. Hakala begitulah dia. Dan seterusnya, dan kalau orang itu benar-benar berarti apa? Haramallahu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah
Mengharamkan apa? Dia mengharamkan jasadnya. Ya, Allah Subhanahu wa taala mengharamkan jasadnya, dan juga Allah Subhanahu wa taala memelihara, lebih tepat lagi memelihara orang tersebut daripada api neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala. Dari api neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala. Ya, api neraka siapa yang tak tahu para jemaah sekalian? Ya, semua orang tahu. Kenapa saya mengatakan semua orang tahu? Sebab kita selalu sebut neraka, neraka, neraka. Kita selalu dengar orang menyebut nar. Tapi pada hakikat api neraka kita tak tahu. Ya, pada hakikat api neraka kita tak tahu. Kenapa saya mengatakan kita tak tahu macam? Ya, siapa pernah masuk neraka? Belum pernah kan? Betul kan? Ya. Ya. Siapa pernah masuk syurga? Pernah masuk syurga? Kalau agak-agak, kalau pernah awak masuk syurga, kenapa awak datang sini? Orang dah pernah masuk syurga, nak keluar? Tak mau keluar, duduk dalam syurga, sudah habis kita. Betul tak betul bagi maksudnya? Kata begitu dia. Ya? Jadi nak tahu hakikat syurga, nak tahu hakikat alam kubur, nanti tunggu waktu kita. Tunggu waktu kita, apabila dia panggil kita, suka tak suka, tetap masuk juga. Begitulah je. Mudah-mudahan kita semua diampunkan dosa-dosa kita oleh Allah Ta'ala, dan diselamatkan kita daripada azab api neraka, dan selamatkan kita dari azab siksa kubur. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ada satu cerita para jemaah sekalian. Nanti saya cerita tak macam hadis lagi nanti. Macam mana? Ada satu cerita. Dulu pernah ada, ini kisah ada di dalam kitab-kitab, ya, di dalam kitab-kitab para alim ulama ada, ya, banyak juga diceritakan. Pernah dahulu kala Nabi SAW itu didatangi oleh malaikat Jibril. Sebab apa? Ada satu hadis jelaskan Nabi duduk, ya, dekat, apa saya nak bilang, kalau rumah kampung dekat beranda lah, senang cakap, ya, beranda. Nabi duduk macam ni. Ada lagi Nabi duduk macam ni. Satu gini, satu gini. Lagi satu Nabi duduk macam ni. Malaikat Jibril datang. Ya, tanya kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah, apa yang menjadi kegelisahan kau? Aku tengok kau ni tak tentu hara. Sekejap duduk gini, sekejap gini, sekejap gini. Ya. Kalau dalam bahasa Melayu macam tu lah macam-macam. Ya. Akhirnya Nabi SAW tanya kepada malaikat Jibril, wahai Jibril, kamu ni kerja ni dah lama dah, ya? Bukan hanya pada aku, sebelum aku pun Nabi engkau sibuk turunkan wahyu dan segala macam begini. Jadi aku nak tanya dengan kamu, umur kau ni berapa lama? Berapa umur kau? Tanya Jibril. Masya Allah. Saya bila baca kitab ni, saya Masya Allah, ya. Masya Allah, ya. Bila saya baca kitab ni, ya, subhanallah, ada sebut dekat dalam kitab-kitab sejarah ada banyak sebut, ya. Ada banyak sebut di dalam kitab surah Al-Halabiyah pun ada sebut juga, ya. Maka Sayyidina Jibril jelaskan kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, ada satu bintang tu, itu bintang dia akan keluar sekali tau. Maksud sekali tu kira dia spark sekali. Kira nampak sekali. Dia akan keluar setelah dia akan keluar setiap 70,000 tahun sekali. Dan aku, kata Jibril, dah tengok tu bintang tu agak-agak ada dalam 6, 7, 8 kali ada. Ada dalam 6, 7, 8 kali tu. Agak-agak berapa lama umur malaikat Jibril? Cuba kita kira pakai kalkulator keluar. Saya rasa tak keluar umur tu. Kalkulator pun tak boleh keluar. Kalau dah sekali keluar bintang 70,000 tahun lagi. Sayyidina Jibril pernah nampak antara 6, 7, 8 kali. Ya. Apa kata Rasulullah? Wahai Jibril, kalau kau nak tahu bintang tu yang keluar sekali, ya, aku. Aku. La ilaha illallah. Berarti betul para jemaah sekalian. Apa saya mengatakan betul?
Kan ada kadang-kadang sebagian daripada ustaz-ustaz alim ulama nanti kan dia bawa zikir. Apa dia bawa zikir? Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah. Apa lagi? Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Dia sebut Nur Muhammad. Kenapa dia sebut Nur Muhammad? Cahaya Muhammad. Kenapa sebut cahaya Muhammad? Ya? Bila ditanyakan kepada para sahabat-sahabat dan banyak lagi para alim ulama memperjelaskan bahawasanya sebelum Allah jadikan alam ini, Allah jadikan Nur Muhammad. Dan Imam Abdul Rahman Al-Ibani rahimahullah ta'ala memperjelaskan apa? Bila Allah Ta'ala ciptakan Nur Muhammad ini, dia berpindah daripada tulang sulbinya Sayyidina Adam, pindah ke tulang sulbi Nabi Nuh, pindah ke tulang sulbi Nabi Ibrahim. Bila kita baca Maulid Ibrahim kan, bila sebut Adam, kita sebut apa? Alaihi salam. Kita sebut apa? Cuba buka kitab tu. Dia ceritakan tentang Nur Nabi Muhammad SAW. Masya Allah, la ilaha illallah. Berarti apa? Lama dah Nur Nabi Muhammad SAW ni. Ya. Jadi agak-agak umur kita sampai tak pada bintang yang keluar 70,000 tahun tu. Mana ada orang hidup 27,000 tahun? Tak ada banyak maksudnya. Ya. Tak zaman-zaman sekarang dapat 80 tahun pun bonus tu dah. Masya Allah, alhamdulillah. Lagi tengah musim-musim Covid ni tak kira 80 lah. Ya. Umur berapa yang mati? Bukan berapa lah jemaah sekalian. Itu betul tak betul? Tengok pada jemaah sekalian. Masya Allah, Masya Allah. Jadi orang-orang dahulu kala tu, Allahu Akbar. Mereka kenal dengan cahaya Nabi Muhammad SAW. Mereka tahu Nabi Muhammad SAW. Mereka beriman sungguh-sungguh pada Nabi Muhammad SAW. Tak pernah goyang sekalipun. Sikit goyang pun tak ada. Maka betul lah apa kata Nabi SAW. Betul-betul dia, sungguh-sungguh dia dengan Allah Ta'ala, sungguh-sungguh dia dengan Nabi Muhammad SAW. Haramallahu ala nar. Allah haramkan dia. Maksud haram tu apa? Dia confirm dapat masuk dah balik masuk. Berarti kalau Allah dah haramkan dia ala nar, berarti apa? Allah halalkan dia jannah, syurga. Subhanallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebab tu kita banyak-banyak berdoa pada jemaah sekalian. Minta sama Allah Ta'ala. Ya, minta sama Allah Ta'ala. Mudah-mudahan syahadatain kita ni betul-betul punya syahadah. Penyaksian kita tu syahadat Allah, syahadat Muhammad Rasulullah, betul-betul punya persaksian. Genggam betul-betul agama Allah Ta'ala, ajaran Nabi SAW. Amalkan walau sikit mana pun, amal ringan macam mana pun amalkanlah. Para alim ulama dahulu kala ni buat jemaah sekalian, ya, mereka tahu ini benda yang selalu kita nampak ni. Ulama-ulama selalu taruh dekat sini lah, dia taruh dekat sini lah, kadang-kadang dia taruh dekat sini lah. Ya, ditanya kenapa taruh ini? Ini ajaran Nabi, sunnah Nabi. Sampai mereka jelas apa? Kalau tak ada kain, ada tali, gantung tali. Masya Allah. Sebab apa? Betul-betul ajaran Nabi itu gegap, amalkan sungguh-sungguh. Orang zaman sekarang tu balik macam sekalian. Ya, siwak tak ada, bawa kain ni pun taruh gini. Ya, orang nampak bilang, lagak lah tu. La ilaha illallah. Engkau lagak apa? Aduh, tengok baik-baik. Ya, betul-betul. Dan apa yang dijelaskan oleh Nabi SAW? Qala ya Rasulullah, ya, wahai Rasulullah, afala ukhbiru bihan nas fayastabshiru. Ya, wahai Rasulullah, kata Mu'adh ni, bukan kebaik kalau aku beritakan, kalau aku kasih tahu dengan seluruh manusia ni. Ya, siapa-siapa yang aku jumpai, aku kasih tahu. Bukankah ia merupakan suatu kabar berita? Yastabshiru, kabar berita yang menggembirakan, yang menyenangkan, yang menyelamatkan. Itu dia. Itu makna dia. Yastabshiru.
Yastabshiru, di dalam Al-Quran Allah Ta'ala tersebut, fabashshiris sabirin, dan berikanlah kabar gembira kepada orang-orang sabar. Maka apa yang dijelaskan oleh baginda Nabi SAW? Idzan, kalau begitu, yattakilu. Kalau itu diberitahukan tentang orang-orang yang hanya bertawakal sahaja, yakni tanpa beramal ibadah, merasakan akan selamat dengan ucapan syahadat belaka, yang sedemikian tentulah salah jadinya. Sebab itu tadi dijelaskan apa? Kalau setakat lafaz dipilih saja tapi tak amalkan, semua orang boleh ucapkan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Okey, aku dah tak masuk neraka, confirm masuk syurga. Siapa cakap? Ni kalau dari segi lisan sajalah, dari segi lidah saja, tak boleh, tak cukup dengan lidah saja, mesti ucapan dan perbuatan. Ucapan dengan perbuatan, barulah kita dapat apa? Barulah kita dapat apa? Dapat merasakan demikian. Dan hujung-hujung hadis ini, fa akhbaru biha Mu'adz inda mautihi ta'assuban. Ya Allah, oleh demikian Sayyidina Mu'adz memberitahu bahawa sabda Nabi SAW dia beritahukan, yang Nabi memperjelaskan demikian bila sewaktu beliau sudah hampir-hampir hari matinya. Kenapa pula dia beritahu pada hari-hari matinya? Kenapa tak pada waktu tersebut? Kenapa tidak waktu tersebut? Sebab takut satu, takut orang salah anggap. Nombor dua, takut ini merupakan ucapan main-main. Nombor tiga, disampaikan oleh Sayyidina Mu'adz tatkala hari-hari kematiannya. Berarti apa para jemaah sekalian? Kalaulah ada orang datang, contohlah katakan saya dalam mati dah, saya panggil dah, busy. Kalau Ustaz mati busy, engkau terus kalau pengajian Ustaz ni agak-agak macam busy. Macam ini amanah ni, tak boleh main-main ni. Begitulah dia maksud Sayyidina Mu'adz ni. Hari-hari hujung-hujung matinya dia beritahu, Rasulullah pernah pesan kepada aku buat begini. Agak-agak orang terima tak ucapan Sayyidina Mu'adz hujung-hujung hari mati ni? Diterima berarti apa? Ini wasiat ni, ini pesanan Rasulullah ni, tak boleh main-main. Kalau sekarang kita kasih tahu macam contoh, saya ambil contoh baru ni pada maksudnya, siapa yang tak tahu dengan salah satu daripada, boleh saya mengatakan, saki-bakinya anak murid Allahyarham Syekh Umar Al-Khatib, almarhum Ustaz Haji Muhammad Saleh. Banyak kan dia, apa saja ucapan gurunya tu dia tulis, dia jadikan buku panduan fikih, betul tak? Bab cakap, bab wudu, bab solat, bab sampai bab nikah, bab faraid. Masya Allah, susah nak jumpa macam dekat negara kita Singapura, nak jumpa macam almarhum Ustaz Muhammad Saleh, orang yang tawadu. Ya Allah, kalau pergi solat Jumaat, ujung-ujung duduk diam. Masya Allah, tak ada tak ada hok, Masya Allah, tapi ada isinya. Masya Allah, ilmunya seperti laut, ilmunya Masya Allah, asli original ilmunya Syekh Umar bin Abdullah Al-Zadi. Belajar dengan Syekh Umar saja, tak belajar orang lain. Hari-hari duduk belajar dengan Syekh Umar. Masya Allah, ilmu faraidnya Masya Allah, la ilaha illallah. Orang lain tak dapat nak putuskan ilmu faraid begini. Cukup jumpa dia, telefon dia saja. Boleh tak kita datang rumah Ustaz? Ada apa? Dia bilang, saya nak tanya tentang ilmu faraid begini. Oh, tak payah datang, jawapan dia begini. Dah begitu. Masya Allah. Apa punya gigabyte dia pakai? Terabyte mana? Masya Allah. Masya Allah. Kalau dulu kita jumpa dia, kalau pun dia cakap ke, tulisan-tulisan dia, orang bilang, Ustaz Saleh murid Syoma, itu saja. Tapi tahu-tahu kita dengar Ustaz Saleh meninggal, alangkah ruginya kita. Betul tak betul? Baru dah sekarang orang lagi, mana kita Ustaz Saleh meninggal? Kawan tu ada, kau tak mau datang. Kawan tu dah tak ada, baru datang.
la ilaha illallah. Tengok para jemaah sekalian. Begitulah dia. Seperti mana yang Nabi SAW memperjelaskan ini. Maka Nabi SAW, berapa jarak Nabi dengan kita? Sudah 1443. Berapa jarak Sayyidina Mu'adh dengan kita? Oh, jauh dah. Hadis ini datang dari siapa? Diceritakan daripada Sayyidina Anas bin Malik. Oh, jauh dah. Masya Allah. Jadi agak-agak yang sampai kepada kita sekarang apa? Ini wasiat Rasulullah. Ya, yang keluar wasiat Rasulullah yang disampaikan oleh Sayyidina Mu'adh bin Jabal radhiyallahu anhu. Ya, kita sekarang ni ada pada hujung-hujung kehidupan, hujung-hujung dunia. Macam-macam hal terjadi pada manusia. Tak perlu dah saya cakap dah. Sungguh-sungguh pegang agama Allah Ta'ala. Genggam betul-betul ajaran Nabi Muhammad SAW. Genggam betul-betul. Jangan goyang oleh manusia. Ikut jejak langkah para alim ulama. Apa sahaja yang dibuat oleh para alim ulama itu, jangan kita tanya. Ya, tak perlu kita tanya, boleh tak buat macam ini? Tak perlu tanya. Jangan tanya kepada mereka. Sebab apa? Mereka ulama pun lebih mengetahui daripada kita. Kita jangan letakkan diri kita dalam apa? Dalam satu level dengan mereka. Sebab takkan sampai kita kepada mereka. Yang sampai kita satu level dengan mereka adalah apa? Bukan ulamanya, tapi lemahnya setiap dengan sekalian. Ya Allah, agak-agak kalau macam badan saya ni sampai tak? Ya sampai. Dia bukan sampai lemak, dia lemak full cream. Ya Allah. Begitulah dia para jemaah sekalian. Ya, hadis ini. Baik, kita baca hadis lagi satu. Hadis lagi satu ni panjang sikit para jemaah sekalian. Ya, panjang sikit. Mudah-mudahan cukup waktunya insya-Allah. وعن أبي هريرة أو أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu ataupun daripada Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Dua orang sahabat yang agung ni pun dah saya jelaskan dah cerita dia. Ya, radhiyallahu anhuma, moga-moga Allah Taala meridai ke atas mereka berdua. Syakkar rawi. Ya, perawi hadis ini syakka apa? Ragu-ragu sikit para jemaah sekalian. Ya, ragu-ragu sikit. Maksudnya ragu-ragu apa? Bukan hadis ni salah, tak ada. Hadis tak ada salah para jemaah sekalian. Hadis tak ada salah. Saya ulang sekali lagi ya. Hadis tak ada salah. Hadis itu betul. Tapi cuma yang meriwayatkan saja hadis ini. Ya. Jadi yang meriwayatkan hadis ini dia akan ragu-ragu apa daripada Abu Hurairah ataupun daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Ya. Ada orang tanya dengan saya, apa itu hadis sahih, hadis dhaif itu semua macam mana Ustaz? Ya, baik dia hadis dhaif ke, hadis sahih ke, hadis mutawatir ke, hadis hadis hasan ke, macam mana pun tetap di hadis. Sebab yang dinamakan hadis itu para jemaah sekalian adalah perbuatan dan tingkah laku dan ucapan Nabi SAW. Hadis tu dia boleh jatuh, dia punya grade gara-gara yang meriwayatkan hadis saja. Betul saja. Ya, yang meriwayatkan hadis saja. Ya. Jadi boleh kita faham macam ni lah, senang bagi jemaah sekalian. Ya, senang. Dia macam mana pun tetap kopi. Ya. Cuma kalau kopi kita beli dengan kopi dapat free, mana lagi best? Saya tanya kepada Ibrahim, Abdul Bala sudah bertempah kepada ya, mana best pada jemaah dia? Maulana, pastilah dapat free yang best. Ya. Walaupun dia pakai cara mahal, kopi pink pun. Kalau dia kopi mahal lah. Macam itu dah macam-macam. Macam mana pun tetap di kopi juga. Habis itu selesai. Itu dia, ya. Itu dia. Tapi kan Ustaz, ada fahaman zaman sekarang. Kesian fahaman itu. Sebab apa? Kita nak cakap pun tak tahu lah banyak masalah. Sebab kita tak pandai, ya.
Itu sudahlah, habis kita. Tak usah panjangkan cerita dah. Ya. Dijelaskan wala yadurru syakku an aini sahabi li'annahum kulluhum udul, katanya alim ni. Tetapi ragu-ragu semacam ini tidak perlu untuk kita tidak perlu untuk kita bingungkan, tidak perlu untuk kita takut tentang okey ke tak okey. Sebab yang dinamakan hadis yang datang daripada diri sahabat, semua sahabat tu apa? Udul katanya. Ya, udul tu kira plural lah daripada perkataan adil. Maksud adil tu apa? Lurus dia. Dia tak ada bengkok, tak ada. Sahabat kalau terima daripada Rasulullah bentuknya 4 segi, 4 segi tu sudah selesai dah cerita. Seperti ayat Al-Quran yang diturun bila ayat Quran itu dibaca oleh Rasulullah SAW. Bila turun ayat Quran itu Rasulullah baca sekarang ni kita dah tak boleh nampak dah Pak Maksudnya. Maksud saya dah tak ada dah, bekas tu dah tak ada dah Pak Maksudnya. Ya, tapi kalau kita pergi ke tempat dia dengan orang yang tahu, kita boleh rasa dia lah. Inilah tempat dia sebenarnya. Ya, dulu ni Masjid Nabawi ni tak bersama dengan kecil saja. Ada sejarah memperjelaskan Masjid Nabawi ni 6 tiang saja. 6 tiang saja. Lepas Nabi wafat, Sayyidina Abu Bakar extend sikit, Sayyidina Umar extend sikit, Sayyidina Uthman extend sikit, Sayyidina Ali extend sikit. Ya. Tapi asal Raudhah tu Masjid Nabawi 6 tiang saja kecil, tak usah mana. Ya. Dan sebahagian daripada kawasan-kawasan di keliling Raudhah tu ada kebun-kebun kurma, ada rumah-rumah sahabat, dan sebahagian dari kebun tu ada perigi. Nabi suka duduk dekat perigi tersebut. Salah satu dari perigi tu Nabi duduk, Nabi sandar, Nabi ambil air perigi tu, Nabi minum, Nabi ambil wudu. Ya. Jadi kawasan itu nama dia apa? Bayruha namanya. Ya, Bayruha. Ada juga ulama jelaskan Bi'run Ruha, tapi lebih popular Muhammad selalu menjelaskan Bayruha. Ya, Bayruha. Jadi ayat Quran ni turun. Lan tanalul birra hatta tuhibbuna lan tanalul birra hatta tuhibbuna apa dia? Lan tanalul birra hatta tuhibbuna mimma kalau hatta tunfiqul jazakallahu khair. Terima kasih ya. Lan tanalul birra hatta tuhibbuna mimma tunfiqun. Hakala diperjelaskan oleh Allah Taala. Tidak dinamakan orang itu buat kebaikan, buat suatu benda ketaatan apabila ia menginfakkan apa yang dia suka, apa yang dia sayang. Jadi ada sahabat yang memiliki kebun ini, kebun Bayruha ni. Dengar Nabi sebut begini ayat Quran ni, terus dia datang jumpa Nabi, ya Rasulullah, ini perigi kan kau selalu duduk sini. Kau kan suka ambil air kat sini, kau kan suka duduk dekat dalam kebun kurma ni. Ambillah ya Rasulullah. La ilaha illallah. On the spot juga tahu, pada seketika tu juga langsung lah. Tak ada tunggu-tunggu lagi. Tak masih kita susah sikit pada masa. Nampak tak pun masih berjalan, tengok poket dia kejap. Oh ni tak boleh ya. Mega habis RM1, mahal RM2 dah tak masuk. Tak maaf lah pada masih dah. Tak maaf lah. Tengok pada semua. Ya. Mereka terima budak-budak. Sampai diperjelaskan bahawasanya ya, ada sahabat-sahabat tu, mereka tak ada harta. Yang mereka ada apa? Yang mereka ada benda yang mereka sayang. Ni kayu kita buat gosok gigi ni, siwak saja banyak masalah siwak. Dia datang jumpa dengan sahabat-sahabat lain. Tolonglah, apa dia? Aku tak ada harta yang aku sayang. Inilah yang aku sayang. Tapi aku nak amalkan Rasulullah sebutkan. Ambillah. Masya Allah. Tengok, ini sahabat-sahabat Nabi SAW. Sebab itu, ya, tak perlu untuk kita apa? Tak perlu kita kalau belajar hadis, tak perlu kita bilang, ini kira hadis ni tak boleh pakai ni, tak betul ni. Ya, tak boleh. Kita tak sampai seperti darjatnya sahabat ni, tak sampai.
Ya, saya turun bawah sikit je bukan nak merendahkan mata sahabat, tak. Nak cari macam yang mengarang kitab ni. Ni Imam Nawawi ni tak jumpa pada masa dia. Ya, kita bawa lagi sikit pada masa dia. Yang menterjemahkan kitab kita ni almarhum Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumail. Ya Allah, siapa tak tahu kan beliau? Siapa tak tahu kan beliau? Salah satu imam di masjid ini, orang alim besar. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Orang alim besar. Beliau datang ke Hadramaut sewaktu saya masih ada dekat sana. Saya ingat masih. La ilaha illallah. Dalam majlis maulud besar, Habib Ahmad masuk, berhenti tu maulud. Berhenti. Ulama-ulama Hadramaut semua jelaskan apa? Ini yang datang bukan Habib Ahmad, ini yang datang Rasulullah datang. Betul. Ini terjadi di Hadramaut. Sampai ulama-ulama Hadramaut jelaskan apa? Wahai orang-orang Singapura, jaga Habib Ahmad. Ini mutiara. Allahu Akbar, la ilaha. Tapi tawaduknya Habib Ahmad itu Allahu Akbar, la ilaha illallah. Beliau masuk ke Lubak Tarib, ya, salah satu madrasah paling tua di Hadramaut. Beliau jelaskan apa kepada salah satu daripada guru kami, Allah yarham, Habib Saleh bin Abdullah bin Amr Syatri, memperjelaskan, Habib, saya nak minta izin, ya, saya nak duduk dekat Lubak ni. Habib Saleh dengar, boleh. Saya siapkan kelas. Kamu Habib, saya tak mau siapkan kelas apa? Saya nak duduk belajar kat sini, Habib. Allahu Akbar. Aduh, ibarat kalau pakai serban depan Habib Ahmad ni jatuh serban. Jatuh daripada Allahu Akbar. Orang alim besar. Nak cari baca Habib Ahmad tak jumpa. Tak jumpa. Ya Allah. Ya Allah, tak jumpa. Jadi jangan mudah untuk kita ini tak boleh ni, ini tak boleh ni, ini tak boleh ni. Allahu Akbar. Itu dia. Ni, ya, sifatnya seorang ulama ni. La ilaha illallah. Nak cari macam Allah yarham Ustaz Abdillah, boleh jumpa? Kami jawab jumpa Ustaz Abdillah. Kami jawab jumpa Ustaz almarhum Ustaz Abdillah, jumpa ya? Ya, Masya Allah. Tak jumpa kan? Bukan sejarah Ustaz Abdillah. Pernah pergi belajar ke luar negeri? Tak ada. Belajar dalam negeri. Belajar dengan ulama-ulama dulu dalam negeri. Tengok, Masya Allah, orang alim besar. La ilaha illallah. Sini dia berdiri dulu. Masih lama lah sini dia dulu. Beliau mensyarahkan Maulid Imam Abdul Rahman Ad-Dibani. Tak habis beliau syarahkan. Sebab apa? Waktu tak cukup. Apa beliau jelaskan? Tahun depan kalau mau panjang, kita teruskan lagi. Tapi Allah sayang dia. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Qala lamma kana yawmu ghazwati Tabuk asaba an-nasa maja'atun. Ya. Adapun ketika di dalam salah satu daripada peperangan yang disebut dengan perang Tabuk, maka orang-orang, iaitu orang-orang yang mengikuti perang Tabuk tersebut dalam keadaan apa? Dalam keadaan maja'atun. Maja'atun. Apa arti maja'atun? Apa itu? Lapar. Faqalu, maka mereka berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, lau adinta lana fanaharna nawadihana faakalna waddahanna. Wahai Rasulullah, kita ni nak minta izin lah ya Rasulullah, untuk kita sembelih unta-unta kita, ya, nahar, ya. Unta tu tak disebut dengan udhiyah, tidak. Unta disebut nahar. Kalau udhiyah, seperti apa kita tahu, sembelih, pisau terletak, bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, 1, 2, 3. Dua urat putus. Urat yang keras ni, urat masuk makan, urat yang pernafasan ke hujung sini, sini. Kadang-kadang dia dekat sebelah kanan ni, kalau sebelah kiri. Kalau nahar, dia bukan sembelih. Tak nahar, pisau dia tu agak bingkuk sikit, dia cocok sekali, itu nahar. Sebab itu di dalam ayat Al-Quran disebut, inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Itu dia. Wanhar. Itu dia. Itu dia. Ya. Kami nak apa? Kami nak nahar, sembelih. Kemudian kita dapat sama-sama makan dan berminyak dengan lemaknya. Waddahanna. Ya, berminyak dengan lemaknya. Maksudnya apa? Ia gunakan
apa yang telah kami nahar, kami sembelih dari unta tersebut, ya, semuanya kita gunakan. Ya, semuanya kita gunakan. Ni minta izin pada Rasulullah ni. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "If'alu." Maka Rasulullah pun bersabda, lakukanlah. Ya, buatlah. Apa seperti tadi yang kau minta izin, buat kata Rasulullah. Faja'a Umar radhiyallahu anhu, maka Sayyidina Umar pun datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar jelaskan, "Ya Rasulullah, in fa'alta qalla zahr." Wahai Rasulullah, kalaulah engkau izinkan mereka buat seperti ini, maka kuranglah kenderaan kita untuk kita naik. Untuk kita naik. Walakin ud'uhum bi fadli azwadihim. Tapi panggillah orang-orang itu dengan membawa apa? Dengan membawa bekal-bekal mereka sendiri. Pergi perang bawa bekal, bagi maksudnya. Sahabat-sahabat dulu pergi perang bawa bekal. Ya. Zaman sekarang pergi perang tak bawa bekal, tak jalan pun, tekan buta mati pun. Itu tak betul bagi maksudnya. Kesian sahabat-sahabat tu, kesian Rasulullah pergi perang bawa bekal. Macam kisahnya perang Badar. Macam tu lah. Ya, macam tu lah. Ada riwayat juga memperjelaskan apa, Rasulullah keluar dengan sahabat-sahabat 313 orang. Tahu-tahu datang kabar berita bahawasanya orang kafir Quraisy sedang menuju kemari untuk menyerang. Jadi Rasulullah jawab, okeylah, siap-siap kita, kata Rasulullah. Bukan untuk perang, menahankan diri. Ya, mempertahankan diri. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Jadi mereka keluar tak bawa alat perang, dan mereka bukan orang ahli perang. Dia bukan panglima, dia bukan jenderal, dia bukan pendekar, apa lagi, dan sebagainya lah. Sampai Rasulullah jalan, sebagian dari sahabat dan menutupi Rasulullah terkejut tengok. Rasulullah pusing kanan, pusing kiri tengok. Rasulullah tanya, apa nak buat ni? Dia buat apa? Dalam riwayat memperjelaskan, ina'un min tin, katanya. Ina'un min tin, ya, bekas daripada tanah. Jadi bekas ni mungkin boleh kita katakan periuk ke, gelas ke, mangkuk ke, senduk ke, dari tanah. Bila Rasulullah tanya, ni nak buat apa ni? Mereka jelaskan apa? Alat perang Rasulullah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Alat perang, Allahu Akbar. Ya. Agak-agaklah zaman sekarang kita pergi beli periuk tanah, terus apa? Kita nak perang orang macam. Boleh menang tak menang buat maksudnya? Pergi beli periuk tanah di mana? Kedai-kedai mana ke pergi beli? Orang tanya, Ustaz nak pergi mana? Nak perang. Agak-agak siapa yang jemput Ustaz? Ambulans jemput Ustaz, masuk hospital gila. La ilaha illallah. Tengok, tapi ini sahabat-sahabat Allah. La ilaha illallah. Pergi perang bawa makanan, bawa apa? Bawa bekal. Kesian sahabat-sahabat. Ya, kesian sahabat. Memang dulu ada para jemaah sekalian, berkata seorang tabi'in, pembesar tabi'in. Pembesar tabi'in apa? Boleh dikatakan ketuanya tabi'in. Tabi'in ni apa? Tabi'in adalah orang yang tak jumpa Rasulullah, tapi jumpa sahabat Rasulullah. Bila ditanya kepada beliau, ya, agak-agak akhir zaman macam mana nanti? Apa Imam Hasan al-Basri jelaskan? Imam Hasan al-Basri jelaskan apa? Seandainya Rasulullah kalau hidup di akhir zaman, Rasulullah akan nangis melihat umatnya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua. Mudah-mudahan kita semua, kesalahan-kesalahan kita diampunkan oleh Allah Ta'ala, diterima amal ibadah kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala jumpakan kita dengan Rasulullah. Mudah-mudahan di yaumil mahsyar kita dapat tengok wajah Rasulullah, dapat dengar panggilan Rasulullah, dan mudah-mudahan dapat masuk syurga bersama Rasulullah. Dan mudah-mudahan Rasulullah lah pimpin kita masuk syurga. Dan mudah-mudahan para jemaah sekalian, bila kita masuk syurga, kita dapat minum segelas, secangkir air daripada perigi Rasulullah yang disebut dengan Inna a'tainakal kautsar. Periginya Rasulullah.
Dijelaskan Kautsar itu air fikir Rasulullah lebih wangi daripada minyak kasturi, lebih putih daripada warna susu, lebih manis dari madu. Masya Allah. Macam mana tu tak tahu apa yang maksudnya. Al-Fatihah. Rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بدون الأمن إبراهيم أمن لا أمن مولانا تفضل أمن لا أمن بارك شيخ بكر أمن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Kita maaf para jemaah sekalian, tak dapat kita habiskan hadis dan masuk waktu insyaAllah kita jumpa minggu depan insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.